Kes harian COVID-19 hari ini kembali mencatatkan jumlah tertinggi sejak pandemik itu melanda negara dengan 22,242 kes baru. 225 kematian pula direkodkan, menjadikan jumlah keseluruhan 13,302 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata 47.8% kes baru terdiri daripada kategori 1, manakala 50.3% kategori 2, iaitu tidak bergejala dan bergejala ringan. 430 kes pula tergolong dalam kategori 3 hingga 5. Semua negeri mencatatkan pertambahan kes baru dengan Selangor menjadi negeri tertinggi sebanyak 6,858 kes, diikuti Sabah 2,413 kes. 49 kluster baru turut dikenalpasti.